ruas Jalan Ampana Balingara arah Pengosai. Nomor 38. Nomor ruas. Thank you.
100. Seratus
kilometer 412 A5 700 800 900 8 kilometer.
100.
800. Tujuh ratus.
100. 15. Apa? 4. Nah, nomor. Tujuh ratus
100. B20 penyumbatan 600.
Jesús. Pano kilometer 391 A23 300 400 500 600 700 900 27 km. Oh, 28 km. 100 200 kilometer 400 600
400. Sudah bangun. Ratus
800. Yeah.
600. B30.
300. Ya, akhir ruas Empana Belingara.